antara paparan menarik hari ini. MUDA tidak akan beri nilai tambah kepada Pakatan Harapan. Kerajaan perpaduan lebih mantap jika Kit Siang diam. Kedah mungkin tidak ada air ketika Aidilfitri. Ismail Sabri takut Janawi bawa dua. Veteran DAP Lim Kit Siang menasihatkan UMNO agar tidak terperangkap dengan usaha pengampunan Datuk Seri Najib Razak. Katanya, "Saya tidak yakin UMNO akan kembali kuat dengan pengampunan Najib selepas kekalahan teruk parti itu dalam dua pilihan raya yang lepas." Bekas Ahli Parlimen Iskandar Putih itu berkata, beliau yakin hanya dengan mengembalikan perjuangan UMNO kepada prinsip asal, pembinaan negara UMNO akan berjaya. Katanya UMNO perlu kembali pada polisi yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan dan Rukun Negara yang diterima pakai oleh tiga Perdana Menteri UMNO sebelum ini, iaitu Tunku Abdul Rahman, Tunku Razak dan Hussein On. Katanya yang termasuk di dalamnya kebebasan, kehakiman dan memberikan keutamaan kepada usaha melawan rasuah. "Saya berharap pemimpin UMNO memikirkan perkara ini." Kit Siang secara berterusan mahu Malaysia menjadi negara contoh untuk seluruh dunia. Menurutnya, mengapa Malaysia tidak boleh menjadi negara contoh kepada dunia untuk persefahaman antara etnik, agama, budaya dan peradaban, toleransi dan keharmonian, atau melalui apa yang dikatakan oleh bapa Malaysia, Tunku Abdul Rahman. Sekurang-kurangnya dengan tur percuma ini, dapat kurangkan kos purata sekitar RM60 untuk balik beraya ke kampung di Kertih, Terengganu. Sebab saya pun belum terima gaji bulan ini untuk beraya. Bersyukur sangat, ini berita yang dinanti-nantikan sejak minggu lepas. Sebelum ini biasanya percuma untuk tempoh yang lebih pendek atau dapat ribat tol, tapi raya tahun ini, rakyat dapat tol percuma untuk 4 hari. Tempoh pelaksanaan Tol Rahmah percuma ini pun panjang. Boleh jadi siap sedia rancang perjalanan sebab kita tahu musim perayaan ini memang selalu sesak. Malah dapat mengelakkan kesesakan akibat isu tidak cukup baki kad touch and go. Itu antara kata-kata keterujaan orang ramai yang bakal menyambut lebaran. Pelaksanaan Tol Rahmah percuma yang bermula 19 hingga 21 April dan 24 April itu dilihat dapat membantu mengurangkan kos untuk pulang ke kampung halaman serta memudahkan perancangan perjalanan pengguna lebuh raya. Kerajaan setuju melaksanakan Tol Rahmah percuma, iaitu pengecualian bayaran tol selama 4 hari untuk dinikmati oleh semua pengguna jalan raya yang akan pulang ke kampung halaman sempena Aidilfitri. Tol Rahmah percuma akan bermula pada 19 April 2023 Rabu hingga 21 April 2023 Jumaat, dan juga pada 24 April 2023 Isnin. Sekiranya tarikh 1 Syawal jatuh pada hari Jumaat 21 April, maka kerajaan akan menetapkan hari Isnin 24 April sebagai hari kelepasan am berdasarkan Seksyen 8 Akta Hari Kelepasan 1951 bagi Semenanjung Malaysia dan Wilayah Persekutuan Labuan. Walau bagaimanapun, andai kata tarikh 1 Syawal jatuh pada hari Sabtu 22 April yang kini merupakan kemungkinan besar, ya, maka kerajaan menetapkan hari Jumaat 21 April 2023 sebagai hari kelepasan am tambahan. Sementara itu, Presiden Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, Dato' Adnan Mat berkata, keputusan kerajaan memberikan cuti tambahan memberi kelegaan kepada rakyat dalam merancang perjalanan untuk beraya dan tidak menjejaskan permohonan cuti pekerja. Pemuda PKR mengingatkan Parti Ikatan Demokratik Malaysia, MUDA, supaya sedar diri dan tidak mendesak untuk mendapatkan jawapan berhubung permohonannya untuk menyertai Pakatan Harapan. Menurut Timbalan Ketua Penerangan Pemuda PKR Selangor, Muhammad Fauzi Fadzil, kehadiran parti itu tidak akan memberikan sebarang nilai tambah kepada kekuatan gabungan itu. Katanya sebagai tuan rumah, PH mempunyai kata putus untuk menentukan masa yang sesuai
untuk parti berasaskan pemuda itu menyertai mereka. Katanya perbuatan mendesak penerimaan muda ke dalam PH adalah satu perbuatan biadab dan tidak menghormati hak parti gabungan PH sebagai tuan rumah. Menurut Fauzi, Majlis Presiden PH yang sepatutnya memutuskan permohonan muda mempunyai banyak perkara lain yang lebih mustahak seperti menterjemahkan idea reformasi dalam bentuk polisi dan dasar kerajaan. Fauzi mengulas kenyataan Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang baru-baru ini melahirkan harapan agar isu-isu mengenai permohonannya untuk menyertai PH akan dapat diselesaikan sebelum parti itu boleh membincangkan peruntukan kerusi menjelang pilihan raya negeri akan datang. Menurut Syed Saddiq, dia telah menghantar 4 surat kepada PH dan menghadiri 2 mesyuarat dengan pengerusi PH merangkap Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Kerajaan perpaduan lebih mantap jika veteran DAP Lim Kit Siang tutup mulut mengenai Najib Razak dan bersara sepenuhnya daripada politik. Kata Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Muhammad Puan Zakashi, semalam Lim Kit Siang ubah cerita. Dia yakin Najib tidak mampu kembalikan kegemilangan UMNO. Sehari sebelum itu, dia dakwa kerajaan perpaduan akan runtuh jika Najib diampunkan. Sebenarnya, dia suka Najib dipenjarakan. Mengulas lanjut, Puan berkata, Lim adalah seorang yang hipokrit apabila membisu mengenai kes mahkamah membabitkan anaknya. Katanya, kerajaan perpaduan lebih mantap jika Lim Kit Siang tutup mulut dan bersara sepenuhnya. Dia membawa aliran lama DAP yang tidak disukai orang Melayu. Biar Anthony Luke buat kerja. Kerajaan Negeri Kedah dilihat tidak memandang serius isu masalah bekalan air bersih yang sekian lama menjadi isu rakyat, terutama apabila menjelang Aidilfitri. Pengerusi Parti Amanah Negara Kedah, Datuk Dr. Ismail Saleh berkata, Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno perlu bersikap lebih tegas dan serius terhadap runggutan rakyat berkaitan krisis air di negeri itu dan bukannya terus mempertahankan kelemahan syarikat air Darul Aman. Menurut beliau, apa yang lebih meresahkan rakyat Kedah ialah apabila berulangnya krisis terputusnya bekalan air menjelang lebaran seperti berlaku pada tahun sebelum ini. Katanya masalah air di Kedah merupakan isu yang berlanjutan dan sekarang semakin teruk apabila terdapat kelemahan kewangan pada operator air iaitu SADA. Dalam keadaan sekarang, isu utama adalah SADA tidak mampu memberikan perkhidmatan untuk membekalkan air buat rakyat di negeri ini. Ismail berkata meskipun sambutan Aidilfitri sudah dijangka menyebabkan kadar penggunaan air meningkat sehingga 30% sehari, perkara tersebut tetap tidak diberi perhatian oleh kerajaan negeri. Antara beberapa kawasan yang paling teruk terjejas adalah sekitar Tanjung Dawai, Merbuk, Kuala Kedah yang selama ini sering mengalami gangguan bekalan sehingga memerlukan 4 hingga 5 hari untuk dapatkan bekalan air. Tambah Ismail yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Pengkalan Kundur, kerajaan negeri serta SADA harus bersikap adil dalam pengagihan bantuan bekalan air kepada semua pengguna yang terjejas kerana terdapat kediaman yang langsung tidak menerimanya. Semalam terdapat laporan mengatakan bahawa hampir 1 juta penduduk Kedah dijangka mengalami krisis bekalan air bersih menjelang sambutan Aidilfitri hujung minggu ini. Presiden Persatuan Pengguna Kedah, Muhammad Yus Riza Yusof berkata, krisis bekalan air yang berlaku hampir setiap kali musim perayaan ini boleh dianggap sebagai berpunca daripada kegagalan negeri merancang sistem bekalan air. UMNO menyifatkan kenyataan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bahawa kerajaan perpaduan wujud hasil dari kahwin paksa antara Pakatan Harapan dengan rakan-rakannya bertujuan untuk menggugat kerajaan yang ada kerana bimbang beliau juga menjadi kluster mahkamah. Ini kerana skandal Jana Wibawa ini bukan telah selesai tetapi siasatan ke atas pihak lain juga masih berjalan yang dinamakan sebagai skandal Jana Wibawa 2. Pengarah Komunikasi UMNO Datuk Lokman Nur Adam berkata, Ismail memang berusaha untuk membolehkan beliau menjadi Perdana Menteri semula atau orang dekat beliau mendapat kerusi itu. Ismail Sabri pun salah seorang daripada yang boleh saya kategorikan sebagai loose gun. Kerja dia asyik cerita tak baik je pasal kerajaan perpaduan ni. Kan? Sebab apa? Sebab dia tak dapat jadi Perdana Menteri. Dan dia masih ada hasrat, tuan-tuan. Kalaupun tak dapat jadi Perdana Menteri, dia berhasrat supaya melihat orang yang dekat dengan dia,
orang yang bersekongkol dengan dia boleh jadi Perdana Menteri supaya dia tak jadi kluster mahkamah. Beliau difahamkan skandal Jana Wibawa ada bahagian kedua, iaitu Jana Wibawa 2. Kita baru tengok movie Jana Wibawa 1. Kita belum tengok lagi movie Jana Wibawa 2, tuan-tuan. On the way. Kita tak campur tentang urusan Jabatan Peguam Negara. Jadi, kita tak tahu bila exactly Peguam Negara ni nak melakukan pendawaan ke atas orang-orang lain. Dalam skandal Jana Wibawa, bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut, Adam Radlan Adam Mohamad dan seorang tauke perabot dari Pagu telah didakwa. Ketiga-tiga mereka didakwa mendapat manfaat dari projek Jana Wibawa yang diuruskan kerajaan ketika Mahyadin menjadi Perdana Menteri. Ismail Sabri telah mengambil alih jawatan Perdana Menteri dengan persetujuan dan perjanjian beliau dengan Mahyadin. Sekian, saya Syahidah Zakaria, Rentasan Malam di TV pada hari ini.